Taktik mengupah pemandu lori untuk menghantar minyak masak bersubsidi ke lokasi transit sebelum diseludup ke negara jiran tidak berhasil apabila modus operandi itu dikesan pihak berkuasa. 5,440 kilogram minyak masak di Tanah Merah, Kelantan disita semalam. Ketua Pegawai Pengerkuasa Negeri Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP Kelantan Azan Nizam Effendi Juri berkata taktik itu dikesan sepasukan Pegawai Pengerkuasa KPDN HCP Kelantan dengan kerjasama pasukan polis Marin Wilayah 3 Pangkalan Kubur Tumpat. Hasil risikan hampir 2 minggu di lokasi sekitar sempadan negara, pasukan operasi menjejaki sebuah lori bermula pukul 4 petang dari Gua Musang menuju ke sekitar sempadan negara berhampiran Kampung Air Batu, Panglima Bayu, Tanah Merah. Dalam serbuan kira-kira pukul 6 petang itu, dua lori 3 tan bersama pemandu ditahan. Pemeriksaan menemui lebih 5,000 kilogram minyak masak paket 1 kilogram dengan nilai rampasan anggaran RM13,600. Turut dirampas dua lori terbabit dengan nilai rampasan RM100,000 bersama dua pemandu. Hasil siasatan awal, pemandu lori yang berusia 50-an itu mengakui mengambil upah membawa barang kawalan ke tempat transit dengan upah RM1.50 bagi setiap kotak minyak masak paket 1 kilogram bersubsidi. Kes disiasat di bawah Akta Bekalan Kawalan 1961.